dan sebagainya lah. Itu makna dia. Nah, jadi kalau kita bersusah payah, maksud bersusah payah di sini bukan secara fizikal ataupun bukan secara tabi'i. Maksud bersusah bukan tabi'i. Maksud bersusah payah di sini bukan secara jasmaniah. Jasmaniah itu tabi'i lah susah payah tu. Okay. Nak mengaji pun kena susah payah. Kalau duduk tidur, tak dia je. Walid nak bentang minggu depan tu. Duduk study lah. Malam, hari-hari study lah. Nak bentang minggu depan. Seminar. Study lah. Nah, abang kata kalau duduk tidur, boleh pergi sembang lah, orang bukan nak dapat manfaat pun. Betul. Nak bina satu struktur ilmiah supaya bila kita bercakap 1.5 jam, orang faham, orang dapat maklumat, orang boleh pegang dan sebagainya. Bukan satu benda yang mudah. Dan dia tak boleh berlaku dengan bermalas-malasan. Dia kena rajin. Dia tak boleh tidur, tak lembab, beku, mangut, sekerap. Tak boleh. Macam itulah. Ya. Dia faham kah? Jadi bila kita balik kepada permasalahan tadi, janganlah kamu bersusah payah. Di mana kita nak letak perkataan rohaniah supaya kita tak kalut di situ. Janganlah kamu secara rohaniahnya bersusah payah untuk mendapatkan keuntungan ai manfaat disebut tadi. Sebab apa? Nah, kita nak susah buat apa? Rohani kita sepatutnya bergantung dengan Allah saja. Rohani kita sepatutnya tawakal kepada Allah saja. Rohani kita sepatutnya berharap kepada Allah SWT saja. Bukan perlu bersusah payah. Susah payah itu perkara fizikal. Susah payah itu perkara fizikal yang tabi'i. Yang tu tak apalah susah payah. Ada yang kena menoreh getah, ada yang kena cop kelapa sawit, ada yang kena jaga kambing, ada yang kena macam tu, macam ni, macam-macam. Itu ialah susah payah itu fizikal. Tapi kenapa itu jasmaniah? Kenapa kita bersusah payah dengan rohaniah kita itu? Yang pada hakikatnya rohaniah itu bertawakal kepada Allah, bergantung kepada Allah SWT. Itu saja. Tapi kita mungkin tersalah di sana. Artinya kita tak ikut perkataan tegahan itu tadi. Janganlah tadi. Kita tersalah. Kita perah kita punya rohaniah ni. Kita press kita punya rohaniah ni. Susah sama naik dengan jasmaniah tu. Boleh faham tak sebut? Itu yang last kali umur 60 darah tinggi. Cimane, sakit jantung. Macam-macam hal. Dia juga ya kan? Dia juga. Pasal kita press. Hang press jasmaniah tak apa. Karena itu adalah tabi'inya. Jasmaniah ni kalau kita tak press tak boleh jangan amin. Mai tua dia nak krem lah, dia nak gitulah. Kita memang kena press dia. Dia tak boleh duduk tidur slow, tak boleh. Itu yang boleh duduk cakap. Kau mula tidur lepas asar, besok kau nak tidur lepas asar. Itu konsep kita kata jasmaniah kita. Dia akan mengikut apa yang awal. Itulah. Jasmaniah kita. Faham ni salah? Jasmaniah kita, bangun pagi kita kerja apa? Bangun kita kerja kelapa sawit. Bangun pagi-pagi lepas solat subuh apa semua sarapan, cok kelapa sawit. Dan kita kena press lah cok kelapa sawit tu. Itu adalah tabi'i jasmaniah kita. Tapi rohaniah kita, bukan macam tu. Tak perlu press dia. Rohaniah kita berhubung dengan Allah saja. Tawakal kepadanya. Tak payah duk press dia, press. Macam mana press dia? Macam mana kita press dia? Kita press dengan fikir macam mana nak bagi untung ni, macam mana bagi dapat manfaat ni, macam mana. Itu. Tak perlu pun. Dia faham? Okay, kita terus ayat ni. Dah nampak satu ayat. Kita paling tenang nampak. Dan janganlah kamu cuba hendak menghindarkan malapetaka. Yang nombor 2. Nombor 2. Jangan kamu cuba secara rohaniah. Sama saja ayat. Teks lagi. Jangan kamu cuba secara rohaniahmu hendak menghindarkan malapetaka. Sama saja. Tagline dia sama saja.
supaya kita tidak bergantung dengan diri kita. Kita bergantung dengan Allah. Allah yang boleh menghindarkan malapetaka. Kita tak boleh. Itu hakikatnya. Kan? Kita menghindarkan secara jasmaniah. Masuk dalam kelapa sawit pakai boot. Takut ular lah, takut apalah. Itu kita menghindarkan secara jasmaniah. Boleh. Itu adalah tabi'i. Tetapi secara rohaniah kita tidak boleh hindar. Okay? Sebab apa? Sebab segalanya bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya? Sebab kita press itulah nanti kalau apa-apa, macam mana boleh kena ni, macam mana, kita stres. Yang sepatutnya rohaniah kita itu digunakan untuk berhubungan dengan Allah cantik, santai. Tapi kita banyak press dia kepada hal-hal yang tidak wajar. Nah, akhirnya kita letih untuk berkomunikasi rohaniah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kan? Boleh faham Okey. Nah, jadi itulah maksudnya. Jadi dhabitkan perkataan rohaniah ya. Janganlah kamu secara rohaniah bersusah payah. Tadi perkataan bersusah payah itu Walid tafsir dah tadi. Macam mana? Press. Boleh gunakan istilah press. Kita press kita punya minda, kita press kita punya rohani, ya. Berfikir macam mana nak mendatangkan keuntungan atau kemanfaatan. Padahal itu bukan kerja kita, itu kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Sama saja, kita press rohaniah kita macam mana nak menghindarkan malapetaka. Sedangkan kita tidak pernah boleh menghindarkan malapetaka secara rohaniah, ya kan? Melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Ini tidak menafikan jasmaniah ya. Jangan saat ni kita bawa satu fahaman kata Walid ajak kata kita tawakal je macam ada banyak juga orang pasien tu tawakal saja nanti. Itu pun tak nafi tapi bukan level kita aja. Ya kan? Itu pun kita tak nafi. Ya kan? Dia tawakal kepada Allah SWT, dia tak fikir Dan kita tak nafi benda tu kita boleh terima. Ada orang yang level dia macam tu. Dan bila dia tawakal kepada Allah, dia tak fikir pun benda-benda ni, Allah bagi dia. Ada. Kita nak nafi benda-benda itu memang ada. Kan? Dan ada orang yang dia just anak main hujan bu ya. Nusi apa Syarafi. Secara fizikalnya dia tak ada buat apa pun. Kan? Jadi biasa-biasa tapi dia mudah ya hidup dia, tak ada hal apa. Ada yang macam tu, macam lah. Tapi kita tak menafikan, macam kita duk sebut tadi, kita tak menafikan. Yang kita duk cakap ni, dua konsep yang berbeza. Fizikalnya ataupun jasmaniahnya, kita kena struggle. Itu adalah tabi'i. Kita kena press ke whatever yang berkaitan. Atau istilah kita tadi susah payah. Tapi yang kerohaniannya, yang rohaniahnya, tak perlu kita press dia. Kita cuma membina hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini doktrin kerohanian. Ya, doktrin kerohanian. Walaupun Wahabi kemudian mengatakan, tengok tasawuf ni lebih kotok pada yang acak ni. Pasal apa? Pasal dia ajak orang jadi malah lah, gutulah, guni lah. Jadi sebab tu kita perlu penegasan. Jelas ya? Okey. Kemudian katanya, keuntungan itu, ini sebagai jawapan tadi. Keuntungan itu akan datang kepada kamu. Keuntungan ai kemanfaatan. Kita pakai dua istilah. Keuntungan ai kemanfaatan itu akan datang kepada kamu jika telah ditetapkan oleh Allah bagi kamu. Nah, ini faham kerohanian yang kena ada kat kita. Kalau Allah SWT ada tetapkan itu keuntungan, itu kemanfaatan. Dia akan tetap akan sampailah kat kita. Tetap akan berlaku lah. Kan? Kalau Allah SWT tetapkan tidak memberi keuntungan atau kemanfaatan, dia tak jadi apa pada adat cakap kita. Jampi yang sama aja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Pow! Lega. Dandan elok balik. Hak lain pula main Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli. Pow! Pow!
haram tak lega. Sebab benda yang sama aja. Apa sebabnya? Sebab kemanfaatan itu atau keuntungan itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul tak kan? Begitulah kita kiaskan kepada benda-benda fizikal pun, ubat kita makan. Bukan ubat tu boleh lega. Kalau ubat tu boleh lega, berarti ubat tu memberi kemanfaatan, ubat tu memberi keuntungan. Kan? Yang melegakan itu Allah Subhanahu Wa Taala. Betul. Kita struggle makan ubat. Makan ubat pun bukan murah. Ya, main. Berarti kita bersusah payahlah tu. Secara jasmaniahnya. Mari beli ubat, main 4 botol, 100 lebih. Promosi. Oh, lepas tu dia kata, Walid pun duk main GNT kak. Lepas tu Walid komplain kami. Aku komplain pasal hampa beli benda merapu. Tak apa-apa hampa beli. Zat mai. Kalau hampa beli ubat kuat. Ubat kuat tak boleh lah. Kan? Kalau hampa beli ubat, nak baca kitab ni, otak tak apa nak cergas tak buat. Kan? Macam tu je. Okey. Nah, selesai tu. Keuntungan ai manfaat itu akan datang kepada kamu jika telah ditetapkan oleh Allah bagi kamu. Bila Allah Ta'ala tetapkan kepada kita, ya, hal ini membawa manfaat ini. Hal ini membawa keuntungan ini. Hal ini, hal ini itu. Nah, dia tetap akan berlaku begitu. Okay? Nah, di sanalah kenapa nanti berkembang. Kenapa orang-orang soleh dia mengaturkan hidup dia. Manfaat itu nanti tergabung di dalam agama. Ya kan? Kita permudahkan bahasa. Orang soleh. Kita ambil lah kata alim ulama kita, tuk guru kita dulu. Kok mana pun dia nak buat satu pondok pengajian. Kok mana pun dia nak buat. Kenapa? Karena di dalam itu dia ada sedekah. Di dalam itu dia ada segala-galanya yang terkait dengan manfaat terhadap agama. Jadi kesimpulannya kita nak kata apa? Kita pun kena ajak diri kita juga supaya seluruh kemanfaatan itu berlaku dalam kita menjaga agama. Atau dalam kita berkhidmat kepada agama. Kita nak jaga itulah. Baru kita selamat daripada keadaan dua yang kita sebut di atas tadi tu. Okay? Kita selamatlah. Tidak kita pun duduk syirik dengan rohaniah kita. Duduk syirik dengan rohaniah kita terhadap Allah. Mana boleh kita sendiri nak buat manfaat. Kita sendiri nak buat keuntungan. Mana boleh. Tak boleh Kalau manusia boleh buat manfaat. Kita pun tak mau jampi banyak-banyak dia kan. Nak teruk nak jampi ni lah. Sat lagu tu, sat lagu ni, sat lagu tu, sat masuk hantu. Bukan dia hai lah. Kan? Kita kalau boleh duduk mana ni, tang, hilang. Kan? Tapi tak payah lah. Kan? Itu jasmaniah dia. Kan? Tang, kau punya hantu hilang. Ni hantu kau tadi pagi pun datang jumpa. Macam mana? Mana tanya. Aduh, yang kau ni tu tak tahu ala pun jagi ayam duduk tak mana pun tak tahu. Penin. Macam-macam. Hari-hari. Kalau nak jamu makan nasi dia pun mampu kita cikgu. Macam-macam hal. Okey. Jadi ulangnya, keuntungan ai manfaat itu akan datang kepada kamu jika telah ditetapkan oleh Allah bagi kamu. Ini pegangan sebenarnya. Inilah pegangan rohaniah kita. Jangan kita duk rohaniah kita duk aku boleh buat main. Aku boleh buat untung lagu ni. Aku boleh buat untung lagu ni. Aku boleh buat manfaat itu. Aku boleh itu. Aku boleh ni. Aku boleh itu. Aku boleh. Tidak ada sebenarnya. Tidak ada. Ada satu kes kenapa tu ulang kapak pasu-pasu ni adalah birah orang kan. Kenapa tu ulang. Dia kata apa? Masa dia duk okey ni dia jadi gumana tak boleh cakap apa dia katanya. Sebab masa dia boleh cakap dia apa? Selalu dia duk pakai boot. Selalu dia duk pergi kebun tu dia pakai boot. Tapi hari tu dia terlupa pakai boot. Cuba tengok. Yang kata kerja Allah SWT ni. Ya kan? Dia duk masuk kebun. Orang duk main dalam kebun ni. Dia tahu dah nak pakai boot. Nak pakai guna-guna. Dia tahu dah. Tapi hari tu. Satu hari tu. Dia boleh terlupa. Kena ulang kapak.
Jadi kalau kita nak fikir apa hang lalai sampai macam tu gini, betul tak kita katakan? Kita dalam konteks kita duk cakap ni, kita tak mau susah payah akal tadi tu. Mungkin dia terlupa secara jasmaniah, dia terlupa, kan? Dan cara Allah SWT nak mendatangkan kemanfaatan dan kemudaratan. Secara Allah, okay? Allah lupa. Siapa dengan orang jatuh motor accident sama aja. Awak dia naik motor tu hal lolak jugalah, kita pun tak nafi. Tapi dalam pada lolak tu dia jaga. Mati ni, jatuh ni supaya dia, kan. Sungguh pun dia main, dia wheelie tayar satu wheel jalan atas, kan. Berkilometer. Tapi hakikatnya dia tahulah, dia jagalah, dia tahulah safety dia tu. Kecuali kepala dia berdengung ketom apa tu ni, kita tak tahulah. Tapi rasionalnya manusia ni dia jaga, kan. Tapi dalam pada jaga tu, nak bagi mudarat tu Allah SWT macam tu lah dalam apa hal pun. Okey. Kita tahqiqkan apa? Keuntungan atau manfaat itu akan datang kepada kamu jika telah ditetapkan oleh Allah bagi kamu. Jadi kalau Allah Ta'ala tetapkan manfaat lah. Tak jatuh-jatuh pun. Lah, kawan ni tak wheelie pun jatuh misalnya. Lok-lang, pelang. Dah lah lok-lang, pelang pula atas tu. Tak jadi apa. Hak tertib skema ni pula pergi terjun menerojoi kata bina. Misalnya kita tengok secara fizikal ni. Tapi semua tu berkaitan dengan Allah SWT nak bagi mudarat, nak bagi manfaat. Dan dalam konteks lain kita panggil ujian kepada manusia. Okey. Kemudian katanya, sama ada kamu mencarinya atau tidak. Sama ada, disebut apa tadi? Keuntungan ai manfaat, ya. Keuntungan atau manfaat ni akan mai kat kita apabila ditetapkan oleh Allah. Kita akan dapat apabila ditetapkan Allah Ta'ala. Sama ada kamu mencarinya atau tidak. Sama ada kita cari manfaat itu ataupun kita tak cari. Secara jasmaniah tadi. Kita tak cari, mana ada orang cari ulat kapak. Kalau ada orang cari ulat kapak pun dia nak projek nak jual ulat kapak tu, berarti dia cari manfaat juga. Tapi cari ulat kapak suruh pergi tutuh gigit dia, tak ada. Mana ada. Jadi siapa orang nak kenal ulat kapak? Pasal dia tak pakai boot. Pasal apa dia tak pakai boot? Dia kata selalu aku turunkan kebun dia tak pernah aku tak pakai boot. Tapi hari tu dia lupa. Nampak, dia tetap. Padahal Allah Ta'ala yang mentakdirkan dia lupa. Sebab hari itu Allah nak uji dia. Macam itulah bahasa. Okey. Kemudian katanya, mara bahaya akan menimpa kamu jika telah ditetapkan oleh Allah bagi kamu. Demikian juga mara bahaya. Jadi kita susah-susah nak hindarkan secara rohaniah. Buat apa? Tak betul, ya. Secara rohaniah tawakal kepada Allah. Berhubung dengan Allah saja. Hindar secara jasmaniah itu tabi'i. Hak tabi'i berjalan. Tak kacau apa. Tak kacau apa. Begitu. Kan? Jadi kesimpulannya, mara bahaya akan menimpa kamu jika telah ditetapkan oleh Allah bagi kamu. Jadi tentang mara bahaya, hak kita bersusah payah, hindar dan sebagainya ni, kalau Allah Ta'ala tetapkan kepada kita berlakulah. Dia tak boleh nak hindar. Kalau kita cuba duk hindar, kita cuba bukan hindar. Kalau kita duk letak dalam rohaniah kita, kita mempunyai upaya untuk hindar benda-benda macam ni, itu yang bila kata jadi sesuatu, kita tercari-cari pasal apa. At the end mungkin tak wajar Tuhan bagi kat kita lagu ni. Mungkin begitu jadinya. Kan? Yang ada buat belawak main, kita jumpa banyak kes dah. Kali Tuhan pun dia kata takdil. Tu balik tenyang-nyang kes tu. Kes lelaki dia menikah orang dia. Lelaki pun dia apa ya kalau kita cakap kan ni nak menikah tapi tak hati. Dia nak menikah ni dia kena cerdik. Kita habaq jangan bodoh. Bodoh tak boleh nikah. Lagu mana nak cerdik? Kita sembang masalah lah. Senyap-senyap lah. Kan? Lah tak boleh. Okey. Kemudian katanya apa?
Mara bahaya itu akan menimpa kamu jika telah ditetapkan oleh Allah bagi kamu. Sama ada kamu benci kepadanya. Sama ada kamu benci kepadanya mara bahaya. Mana ada orang suka mara bahaya ni? Ada orang suka kan? Tapi tak boleh kata juga no. Orang duk tengok dia duk naik atas bukit tu, dia terjun. Terjun pakai parachute lah. Lepas tu taruh parachute nak kembang tu, hey, jangan duk buat main. Kan, sampai terbang dia tertoruk turun kita macam nak tercabut jantung lah. Ni dia terjun daripada tinggi tu. Tak tahu nak klasifikasi apa. Cari bahaya ke apa tu? Tak tahu lah, kita tak bisa main benda tu kan. Kita mungkin bernadaan cari bahaya daripada lahir biasa lah. Mereka mungkin begitu kan. Tapi tinggal lagi, secara rasionalnya, tak ada siapa pun suka benda bahaya. Tak ada siapa pun. Tu. Jadi, bila tak ada siapa suka, berarti tak ada siapa mencari. Ya? Walaupun tak ada siapa mencari, ya, tapi bahaya itu dia boleh jadi, boleh berlaku, ya kan? Sekiranya ditetapkan oleh Allah SWT kepada kita. Sama ada kamu benci kepadanya atau kamu coba menghindarkannya. Sama ada kita benci ataupun kita cuba menghindarkan mara bahaya itu. Tetap berlaku. Begitu kan? Tetap dia akan berlakunya. Sebab kita bukan ada upaya pun secara kerohanian. Tapi secara jasmaniah, kita disuruh menghindarkan. Ya kan? Maksudnya di sana, kita perlu bersusah payah menghindarkan. Itu secara jasmaniah. Tapi secara rohaniah, kita tidak disuruh bersusah payah begitu. Bahkan bersusah payah begitu akan membawa kemudaratan dalam hubungan dengan Allah SWT. Kita boleh syirik di situ. Kita sebut syirik istilahnya, kasar bunyinya itu. Syirik ke mana? Syirik dengan diri kita sendiri. Bergantung pada diri kita. Tidak bergantung dengan Allah SWT. Okey. Kemudian katanya, sama ada kita hindarkan tu dengan doa. Jadi nak abang kata, doa pun tak boleh menghindarkan malapetaka. Nak abang tu ya. Walaupun dari satu sisi lain dikatakan doa itu boleh merubah takdir. Kan? Hakikatnya bukan doa boleh merubah takdir. Allah yang mengubah takdir tu. Dengan kita minta, kita berdoa. Bukan doa boleh merubah takdir. Itu kan. Apa ada pada doa kita yang kecil halus ini berbanding takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Sudah tentu Allah Subhanahu Wa Taala menjalankan takdirnya, mewujudkan takdirnya itu penuh dengan qudrah yang sempurna, iradah yang sempurna, ilmu yang sempurna. Lepas tu dengan doa kita ni boleh hindar lah. Kan? Bukan macam tu maksud dia. Jadi maksud dia yang mana? Maksud dia yang kita sebut saat ni lah. Kita berdoa minta kepada Allah, Allah SWT hindar daripada kita. Tapi bukan doa tu. Allah yang menghindarkan. Doa tidak boleh memberi apa pun. Ya kan? Okey. Dan sembahyang katanya. Begitu juga kita cuba menghindarkannya dengan doa, dengan sembahyang. Ini termasuklah orang duk sebut mayang hajat, mayang apa ni. Kan? Cuma kita buat benda tu, kita doa, kita sembahyang hajat itu atas nama susah payah secara jasmaniah. Itu tabi'i. Ya, itu perkara tabi'i. Tak ada hal nak sembahyang hajat, nak apa itu perkara tabi'i. Tapi rohaniah tetap kena bergantung dengan Allah SWT. Okey. Kemudian katanya, atau menghadapinya, ataupun kita menghadapi yang namanya apa tadi? Yang namanya mara bahaya itu dengan sabar. Ya, dengan sabar kerana hendak mencari keredaan Allah SWT. Jadi kita ada dua pilihan langsung, tak langsung lah dalam konteks ni. Kita menghadapi mara bahaya itu dengan sabar kerana mencari keredaan Allah SWT. Ataupun kita bersusah payah secara rohaniah itu tadi, bergantung dengan diri kita. Yang terang-terang kita syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja. Kalau kita tak bergantung dengan Allah, kita syirik kepada Allah. Kan? Kita bergantung dengan diri kita sendiri. Itulah maksudnya. Walid tidak menafikan bahawa berdoa, sembahyang hajat, minta pada Allah, itu bahagian daripada kita sebut tadi ikhtiar jasmaniah. Ikhtiar jasmaniah perlu berlaku secara tabi'i. Jangan kita luar tabi'i. Jadi payah cerita.
Dia berlaku secara tabi'i lah. Okey. Selesai di situ ya. Selesai paragraf tu. Ada pertanyaan? Jelas ya? Okey. Kemudian katanya ni, bagaimana sepatutnya kita? Ni sepatutnya kita. Kamu hendaklah berserah dan bertawakal sepenuhnya kepada Allah. Itu sepatutnya kita. Okay. Kamu itu kita lah. Walid kita semua lah. Itu sepatutnya kita. Kan? Bukan melibatkan rohaniah kita. Bersusah payah seperti mana susah payah jasmaniah. Kita dah tersilap. Kita semua hal kita babitkan rohaniah kita. Padahal itu hal jasmaniah saja. Kan? Bila kita babitkan rohaniah kita, akhirnya rohaniah kita pun letih. Apa maksud rohaniah letih? Apa maksud rohaniah letih, Sapuan? Apa maksud rohaniah kita letih? Sakit. Oleh tanya letih. Boleh saja keluar daripada istilah-istilah yang lazim tu. Masuk istilah baru pula. Rohaniah letih. Apa yang dimaksudkan dengan rohaniah ni letih? Jasmaniah letih kita fahamlah letih. Betul kan? Letih itu, buat itu sikit, buat ni sikit, letih. Kadang-kadang buat sikit je. Buat sekoleh tapi dia punya letih sampai 10 koleh. Sopangan clean mabuk tok. Clean mabuk tok tu, kena sekoleh tapi yang tengok dia punya menonong. Macam kena 10 koleh. Memang tak orang putih. Tak cakap orang putih, tak cakap Melayu, tak cakap Hindu, tak cakap Siam. Itu clean. Kan? Jadi samalah konsep boleh ditanya tu tadi. Rohani letih. Gimana? Apa andaian hang di situ? Rohaniah kita letih kerana dia nak cari keuntungan atau manfaat. Tapi dia tak dapat. Dia jadi letih di situlah. Sopangan gagal lah. Kan? Jadi isunya di sana adalah perasaan kita. Rohaniah letih. Artinya perasaan kita letih. Bila sebut perasaan letih, semua kita faham. Betul? Boleh faham tak? Letih lah. Perasaan kita yang letih. Bukan badan kita. Badan kita duk tidur. Tak kepala. Kan? Tak pergi pak buah kopi. Tak pergi pak buah itu. Yang letih sebenarnya apa? Yang letih sebenarnya perasaan kita. Itu je. Boleh faham kan? Okey. Jadi katanya, bagaimana sepatutnya Ulid sebut tadi, dhabit di kepala tu, di kepala paragraf tu kan. Jadi, ini sepatutnya kita, dhabit macam tu, supaya kita ada penjelasan awal. Kan? Ataupun kita sepatutnya begini. Itu dia panggil ta'liqat. Ta'liq dia panggil. Ya, kalau orang mengaji kajian kitab lah. Spesifik orang yang berada di kajian kitab. Jadi dia menyebut perkataan awal sebelum perkataan musannif itu dipanggil ta'liqat. Ta'liq. Maksudnya kita gantung sesuatu untuk kita memahami teks ayat. Okey. Jadi katanya sepatutnya kita macam mana? Jawab. Sepatutnya kata kamu hendaklah berserah dan bertawakal sepenuhnya kepada Allah. Nah, boleh tulis ayat. Kita sepatutnya berserah, bertawakal, berhajat, bergantung. Istilah dia satu je, tawakal tu je kepada Allah SWT. Jadi by hook or by crook, kita kena ajak latih kita punya rohaniah kita tawakal kepada Allah SWT. Jika tidak, kita akan selang-seli, campur aduk. Jadi tak ketahuan halah habis semua. Lepas tu kita duduk letih, tersadai. Jiwa kacau, orang panggil jiwa kacau. Lah ni orang panggil jiwa kacau kan. Lama tak dengar istilah tu. Jiwa jadi kacau. Yang tu tak kena, yang ni tak kena, yang tu tak kena, yang ni tak kena. Dia boleh sampai-sampai dia mempengaruhi pula fizikal kita pula, jasmaniah kita pula. Nak buat hal tu tak lepas, nak buat hal ni tak lepas, buat hal tu tak jadi, buat hal ni tak jadi. Dia akan mempengaruhi itu. Akhirnya, jasmaniah pun kita tak tawakal kepada Allah.
rohaniah pun tak tawakal kepada Allah. Lingkup habis yang namanya dirimu. Jangan ambil diri kita. Itu bahaya dia. Okey. Kemudian katanya, kamu hendaklah berserah dan bertawakal sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walid tak dhabit ya, perkataan berserah bertawakal itu sekurang-kurangnya kita ada 7 istilah yang kita telah takhrijkan, betul? Ingat Nan, 7 istilah tu. Apa Nan? Sebut satu-satu kuat-kuat secara lelaki. Yang pertama tawajjuh. Boleh malas nak tulis lah. Lagi terus 2. Yang kedua tujuan. Okey, 3. Bergantung lagi. Berharap. Yang kelima berserah. No, ada teks ni. Okey, terus. Yang keenam hubungan. Yang 7 terikat. Jadi ini adalah istilah-istilah yang terkait dengan tawakal. Kita dominasikan tawakal kepada istilah-istilah tersebut. Boleh faham kan? Itu. Kamu hendaklah berserah dan bertawakal. Hakikatnya berserah itu adalah bertawakal. Termasuk dalam tawakal ya. Sepenuhnya. Nah, perkataan yang perlu diperhatikan adalah sepenuhnya. Apa maksud sepenuhnya? Kalau ikut teks Arabnya disebut sidq. Teks Arabnya. Kamu hendaklah secara benar. Itu sebahagian daripada terjemahan. Kalau di sini sebut, kamu hendaklah berserah dan bertawakal kepada sepenuhnya kepada Allah. Dalam terjemahan-terjemahan macam terjemahan, disebut kamu hendaklah berserah dan bertawakal kepada Allah SWT secara benar. Disebut begitu dalam terjemahan-terjemahan lain. Dan Walid lebih respect terjemahan tu. Tak terjemahan pun Walid terjemah teks Arab pun macam tu lah. Sebab guna perkataan dia sidq. Yang kita selalu duk sebut benar kita dengan Allah SWT. Jadi di sini dia sebut sepenuhnya. Jadi perkataan sepenuhnya itu kita dhabitkan boleh saja benar ataupun sebenar. Tawakal yang benar ataupun tawakal yang sebenar. Jangan tawakal yang katun-katun. Kita pun dah tawakal tak bisa duk mengaji. Tawakal. Tawakal lah memang tapi katun punya tawakal. Kan? Bila kita mengaji tu, kita belajar tu baru faham tawakalnya macam ini. Baru kita reti sikit lah. Alhamdulillah lah kan. Masa kita tak reti, kita pun tawakal. Puak-puak maksiat pun tawakal. Kan? Mereka pun tawakal. Ini nak jadi duit ni. Jadi duit pukul 5 lagi. Pukul 5. Belilah kemarin. Pukul 5. Tawakal lah. InsyaAllah Allah Ta'ala bagi rezeki. Lepas dulu. Tawakal juga dia pun. Apa pengertian itu berdasarkan kepada kejahilan tu lah. Kan? Jadi macam-macam lah. Jadi di sana kita berteguh dengan makna benar. Tawakal yang sebenar. Jadi bila sebut kita tawakal sebenar tu sama dengan benda lain pun kena ada ilmu dia. Kan? Tak ada ilmu dia bukan nak betul benda tu jadi salah. Menyeleweng, sesat mendengung. Okey. Katanya kepada Allah, bertawakal sepenuhnya kepada Allah dalam segala hal katanya. Tu. Dalam segala. Bila sebut kata segala ni ala kulli hal, Arab disebut kulli. Dengan kulli itu makna segala. Berarti hal ni kita ada 2 aja. Betul? Ya, dalam konteks kerohanian, hal cuma ada 2. Satu dipanggil hal jasmaniah dan lagi satu dipanggil hal rohaniah. Ini kita belajar daripada teks daripada apa maqamat, jadual maqamat. Itu Walid suruh ingat, hafal. Walid bawa jadual ni 30 tahun dah dalam kepala. Ini dipanggil hal rohaniah. Ini dipanggil hal jasmaniah. Ini dipanggil maqam, ini dipanggil asfal. Asfal artinya jatuh. Kemudian kita dah belajar dah dia punya susunan ni kan. Jadi yang begitu dipanggil hal rohaniah. Yang begini dipanggil hal jasmaniah. Hal jasmaniah ada 5 tahap.
Hal rohani ada 9 atau 10 tahap. 5 tahap. Jadi semua kita belajar dah. Tak perlu ulang-ulang lah. Yang tak belajar lagi cari. Kan? Dapatkan jadualnya. Kan? Dulu kita ada print kot cik dulu. Mana kita print dah. Tak ingat lah. Nantilah kita buatkan, kita printkan channel kan. Okey. Jadi segala hal. Bila sebut segala itu ada 2 hal. Kan? Cuma ada hal-hal yang lain itu hal yang berkaitan. Tapi secara dasar perkataan segala itu sama ada hal rohaniah maupun hal jasmaniah. Itu secara dasar. Nanti hal yang dasar itu dia berkait dengan hal-hal lain. Hal kerja, hal diri, hal keperluan, hal apa nombor 3 tak ingat, hal harta benda, hal anak isteri, hal dengan orang, hal dengan itu, dengan ini. Itu hal-hal yang berkaitan. Ya. Faham tak? Tapi dasarnya 2 hal saja. Rohaniah dengan jasmaniah. Okey. Jadi maksud musannif di sini, benarlah kita bertawakal kepada Allah SWT dalam hal rohaniah dan hal jasmaniah. Itu maksud musannif. Betul benar kita dalam hal rohaniah, betul benar kita dalam hal jasmaniah. Nah, berarti betul lah kita dengan Allah SWT. Jika tidak, ada saja syirik-syirik kita kepada Allah SWT. Mungkin. Okey. Katanya agar. Kenapa kita perlu bertawakal sepenuhnya, sebenarnya kepada Allah SWT, sewajarnya kepada Allah SWT dalam segala hal. Agar dia ay Allah ya, agar dia ay Allah melakukan kerjanya. Agar dia ay Allah melakukan kerjanya. Perkataan kerja bagi Allah dalam ilmu tauhid dipanggil af'al. Ya. Perkataan kerja bagi Allah dalam ilmu tauhid dipanggil af'al. Dan kemudian diterjemahkan dengan perbuatan, perlakuan Allah Subhanahu wa taala. Itu kita mengaji dalam ilmu tauhid lah. Ilmu usuluddin. Ya kan? Agar dia melakukan kerjanya, ay af'alnya melalui kamu. Jadi Allah Subhanahu wa taala akan melakukan apa yang dia mau lakukan, apa kehendaknya untuk dilakukan melalui kita. Jadi itu yang kita sebutkan tadi. Kita cuma perlu bertawakal kepada dia. Nanti dialah yang melakukan. Mudarat manfaat atau macam manakah kepada kita melalui kita. Faham ya? Nah itu. Kemudian kata musannif, jika kebaikan kamu dapat, Allah melakukan kerjanya, af'alnya melalui kita. Dan jika kebaikan kamu dapat, jika yang kita dapati itu adalah kebaikan, itu Allah yang melakukannya melalui kita. Jika kebaikan itu kita dapat, syukurlah. Alhamdulillah. Jadi Allah melakukan melalui kita. Dan ini boleh saja difaham dengan konsep tadi kita sebut perjalanan hidup kita. Kan? Ada susah, ada senang. Ada bahagia, ada derita. Ada sihat, ada sakit. Ini hal yang berlaku sepanjang perjalanan hidup kita. Jadi semuanya itu, kita katakan semuanya itu terjadi. Semuanya itu berlaku kepada kita. Yang kita mudahkan tadi, susah atau senang, berarti mudarat atau manfaat. Ya kan? Dan apabila kita berhubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Apabila hubungan kita sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala, kita kiaskan kepada seorang berhubungan baik dengan seorang perempuan. Dia nak memperistrikan seorang wanita. Dia berhubungan baik dengan seorang wanita. Syaril dia berhubungan baik dengan seorang yang namanya Jemah. Jemah ni dia duduk di Simpang 3. Jalan nak ke Betung. Okey? Oh, Syaril pun sayang ke Jemah. Jemah pun sayang ke Syaril.
Nah, ketika ada hubungan baik macam itu, apakah syariat akan menyakitkan, menyusahkan si jemaah? Tak mungkin kan? Itu kita cakap adat sajalah. Manusia dengan manusia. Berarti kalau sayang betul kau pada dia, kau pun tidak akan menyakitkan dia. Bahkan kau sentiasa berusaha membahagiakan dia. Betul kan? Macam Walid lah. Barizallah. Ya kan? Itulah. Kita akan usaha membahagiakan. Kita akan berusaha untuk menyenangkan. Betul kan? Kadang-kadang kita tengok dia monyok saja, kita pun drama-drama sikit, lawak-lawak sikit kan. Itu kan nak happy-happy kan dia, betul kan? Nah, begitulah Allah Subhanahu wa taala atas hamba-hamba yang berhubungan baik dengannya, dikasihi olehnya. Apakah dia akan menyusahkan? Itu jawapannya. Kan? Ketika kita berhubungan baik, betul, benar dengan Allah, tawakal tadi ya, tawakal. Perkataan Walid, hubungan. Hubungan ada dalam tawakal. Sebut sudah tadi 7. Ya kan? Kiranya kita berhubungan baik dengan Allah SWT. Betul, benar hubungan kita dengan Allah SWT. Apakah Allah SWT akan menyusahkan kita? Sama saja. Bukan sama dengan Allah. Allah Ta'ala lebih-lebih lagi. Kan? Dengan kesempurnaannya. Kita sama-sama makhluk pun kalau kita sayang. Jangan ada orang yang Bang Rizal. Bini satu hal, kita sayang bini. Markah satu hal lagi. Walid lah ya tak ada markah pasal sejak tua ni. Dulu markah berlemak. Tak ada duit minta kat markah. Minta kat bini tak bagi. Tak markah. Ya, abang nak pakai duit 4-5 ni boleh kau tak? Bang ambil Perut boleh kau. Lepas tu abang ni, abang ambil duit mana ni? Markah bagi. Abang ada markah. Minta kat bini tak bagi. Tak senang lah. Belajar sapuan. Umur sapuan berpasang telinga. Dekat satu sudah. Mana-mana pun tak apa. Okey. Selesai tadi ya. Jika kebaikan kamu dapat, syukurlah. Jika bencana. Dia beza. Kebaikan berarti manfaat lah. Jika bencana berarti mudarat lah. Itu kan? Jika bencana, mudarat menimpa kamu. Sebab kita, Allah yang maha tahu, betul lah. Kita tak tahu. Kita pulun fikir, okey, mesti buat macam ni. Jadi macam ni. Allah yang maha tahu ni, dia adalah kaedah. Allah SWT adalah cara dia. Jadi dia tidak mendatangkan manfaat yang kita fikirkan. Ya, sebaliknya didatangkan musibah. Berarti berlawanan dengan apa yang kita fikirkan tadi misalnya kan. Begitulah. Kalau begitu, jika bencana menimpa kamu, sabarlah. Kita sabarlah. Walid pun bukan mau sakit belakang, sakit pun nak bangkit. Orang 10 minit, orang 5 minit. 5 minit apa bangkit-bangkit terus selesai betul solat. Walid kena duduk 10 minit. Kalau tak boleh nak betul juga, kena panggil orang ketuk belakang. Ketuk. Tak boleh juga sapu minyak hangat, minyak panas. Baru boleh bangkit. Tiga 4 minit pula keras macam tu. Kan? Walid bukan mau macam ni. Walid bukan manusia macam ni. Tahu tak? Walid manusia yang cukup cergas. Cukup cergasnya. Kalau kau tengok Walid sihat. Macam-macam kau buat, tahu tak? Bukan duduk diam sampai rumah pun Walid tak balik pun ada. Cergas sampai macam itu. Itu yang boleh menikah 3. Kalau kau selalu balik rumah, kau jangan cakap nikah 3 lah. Faham tak? Kau balik rumah seminggu 2 hari saja. Cari. Lagi 5 hari, mesyuarat sana, mesyuarat sini, mesyuarat sana. Macam itu. Faham tak? Baru boleh menikah. Ini hari-hari berguling di rumah tu kau mau menikah. Kau tak ada 2 hari saja dia semak kepala sudah. Ada mana ni? Ada mana ni? Ada mana ni? Dia telefon kau. Betul kan? Perempuan itulah penyakitnya, kau tahu. Kau pun janganlah pergi tidur tempat mana-mana. Kau pergi tidur masjid lah. 5 hari tidur masjid.
2 hari saja balik tidur di rumah. Faham tak? Kau ambil ilmu itu. Kau boleh menikah nanti. Okey. Kemudian katanya, jika bencana menimpa kamu, sabarlah. Sabarlah ya, katanya. Dan kita tidak hurailah. Perkataan sabar itu kita belajar dalam sambil-sambil ya. Ya kan? Perkataan sabar itu, apa artinya sabar? Nah, tanya balik lah. Tanya balik. Sabar artinya apa tahu? Bagilah ayat kasih habis. Kau ini selalu gantung-gantung macam itu. Aduh. Menahan diri, sabar artinya menahan. Ada istilah macam-macam. Menahan atau menegah diri daripada melakukan sesuatu yang ditegah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu satu sabar. Kemudian sabar juga, ya, yaitu melakukan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pun sabar juga. Jadi umumnya kita sebut begitu. Jangan sabar pun kita tidak tahu apa sabar, ya sabarlah. Sabar. Itulah keluar sekarang ni, sabar is only, sabar ni cuma satu perkataan, hakikatnya tidak ada. Ada orang keluar cakap macam itu. Padahal Allah yang menyebutnya dalam Al-Quran. Innallaha ma'as sabirin sebagai contoh. Allah berserta dengan orang-orang yang sabar. Mereka orang-orang ini, orang-orang sekular ini, mereka mentakwilkan sabar itu cuma satu perkataan, hakikatnya tidak ada. Itu selalu berjumpa dengan orang-orang macam itu. Okey. Jadi sabarlah. Jika bencana menimpa kamu, sabarlah. Dan kembalilah kepada dia. Sabar dan kembali kepada dia. Kembali kepada dia ini ada dua makna. Kembali kepada dia, ayat Allah SWT. Kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah dalam tafsir ayat ada dua. Satu kembali dengan taubat, lagi satu kembali dengan solat. Yang kembali dengan solat itu Allah sebut wasta'inu bis sabri was salat. Wasta'inu bis sabri was salat. Mintalah pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sabar dan solat. Nah, yang lain, ayat yang lain, minta dengan ayat yang lain, kembalilah kepada Allah SWT dengan itu dipanggil muraja'. Ya. Dipanggil muraja', iaitu kita kembali kepada Allah SWT dengan taubat. Jadi ada dua kembalian, dua berdasarkan kepada Al-Quran, ada dua bentuk kembali kepada Allah SWT. Satu kembali dengan solat, lagi satu kembali dengan taubat. Jadi Walid lebih senang memahami konsep kembali dengan solat itu berkaitan dengan jasmaniah. Ya kan? Khusus berkaitan dengan jasmaniah. Adapun kembali kepada Allah SWT dengan taubat, nah itu berkaitan dengan rohaniah. Langsung. Okey. Jadi katanya dan kembalilah kepada dia. Musannif di teks ini dia umum saja kembali. Mungkin dengan solat, mungkin dengan taubat atau kedua-duanya sekali. Ya kan? Kembali kepada Allah dengan taubat, kembali kepada Allah dengan solat. Ya, apalagi terkait dengan sabar di situ kan? Nah. Dan katanya dan cobalah. Dan cobalah di sinilah Walid lebih kuat dengan perkataan belajarlah. Kan? Perkataan cobalah di situ Walid kaitkan dengan kita ajar diri kita. Ya. Latih diri kita. Dan cobalah rasa keuntungan. Coba merasakan keuntungan. Inilah yang Walid istilahkan menikmati sakit. Padahal sakit mana boleh diklasifikasikan sebagai keuntungan. Betul kan? Nah, kita menikmati sakit artinya kita belajar untuk melihat sakit itu dari sisi keuntungan, dari sisi manfaat. Faham tak? Nah, ini kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala dalam banyak keadaan memberi kepada kita sesuatu dan menjadi pelajaran kepada kita di suatu hal yang lain. Boleh faham disebut dulu kan? Macam tu kan? Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita makan-makan ni sakit perut.
Nah, itu pelajaran untuk ke depan. Kita jaga jangan duk makan macam itu, contohnya. Kan? Banyak keadaan macam itu. Okey. Jadi, bila kita sebut kata, cobalah, artinya belajarlah. Belajarlah untuk merasa keuntungan kemanfaatan. Belajar untuk mengambil manfaat daripada kemudaratan apapun. Kan? Kita belajar mengambil manfaat. Belajar untuk merasakan manfaat. Ini dalam konteks kerohanian. Dalam konteks tabi'i mana mungkin, betul kan? Kalau sakit itu sakitlah. Kan? Tapi dalam konteks kerohanian, belajarlah untuk merasakan kesakitan itu sebagai satu nikmat sisi lain. Apa nikmatnya? Kau terhubung dengan Allah ketika kau sakit. Itu satu nikmat besar sebenarnya. Betul? Nah, tinggal kita saja tidak merasakan. Kalau sakit, Allah, ya Allah, buat sakit dengan ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Masa sakit. Kalau kau tidak sakit, ada kau bunyi macam itu. Siapa nama kau punya awet tadi? Jemah. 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 Satu hari 100 kali kau sebut nama Jemah. Sayang punya pasal. Sebut nama Jemah saja. Lepas itu imajinasi saja. Pegang tangan Jemah berjalan di tepi pantai. Begitu kan? Nah, sakit saja Allah. Ya Allah. Betul kan? Nah, itu nikmat. Jadi belajar untuk merasakan daripada kemudaratan itu satu nikmat. Jadi langsung tidak langsung akan menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Jadi tetap saja berkait dengan belajar ya. Tetap saja berkait dengan belajar. Jadi belajarlah. Kita semua orang belajar. Semua orang yang sedang melatih diri. Begitu. Okey, jadi katanya dan cobalah belajarlah untuk merasakan keuntungan yang didapati dari apa yang kamu anggap bencana itu. Itu teks penuhnya. Jadi daripada bencana itu kita belajar untuk menikmati. Kita belajar untuk merasakan daripada bencana itu ada nikmatnya. Contoh, Walid sebut dah tadi. Itu contohnya. Ya kan? Daripada putih cinta. Ni kita cakap dengan remaja-remaja ni putih cinta. Daripada putih cinta itu menyebabkan kita kenal manusia. Alhamdulillah. Kan? Satu sisi kita kacau jiwa. Tapi sisi lain kita ambil manfaatnya. Kan? Syukur Alhamdulillah tak sampai hubungan ni tak sampai menikah dan sebagainya. Kalau menikah perangai macam ini, lagi kalang kabut. Contoh, kita katakan begitu. Barulah kita nanti tenang. Alhamdulillah. Ini kau mau terjun jambatan. Kau pergi jambatan Kuala Ketih, mau terjun. Lepas tu, kau tak jadi terjun, kau memancing, kau dapat ikan apa? Ikan baung. Okey. Dan katanya, dan terus. Satu, kita belajar ini pinpointnya. Satu, kita belajar untuk merasakan kemanfaatan di dalam bencana. Di dalam apa yang namanya bencana itu. Itu satu. Dan terus tenggelam dalam dia. Nah, itu yang paling penting. Secara kerohanian, itu yang paling penting. Dan terus tenggelam dalam dia. Apa maksud tenggelam? Nah, perkataan tenggelam ini lazim saja dipakai oleh para ulama. Hakikatnya, kita bernaung di dalam Allah maksudnya. Ya. Ini diri kita yang sedang menikmati apa kita sebutkan tadi, yang namanya bencana, yang namanya kesakitan, tapi kita menikmatinya sebagai satu nikmat. Kita tenggelam di dalam Allah. Nah, ini maksudnya. Ya. Dia di situ adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan terus tenggelam dalam dia. Maksudnya kita seolah-olah. Perkataan tenggelam itu majaz saja. Ya kan? Nah, maksudnya terus kita berhubungan dengan Allah. Terikat dengan Allah.
tertambat dengan Allah yang kemudian kita sebut tawakal itu. Nah, itu keadaan-keadaan yang terbaik. Dirimu diliputi oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Mau berhenti sudah kita. Dan terus tenggelam dalam dia melalui perkara itu. Melalui perkara itu. Melalui perkara itu ai bencana. Ya, tadi kita bercakap tentang bencana. Melalui perkara itu ai bencana. Apa yang kita rasakan sebagai bencana itu. Apa yang kamu anggap sebagai bencana. Nah, itu perkara itu. Sejauh mana yang kamu terdaya. Nah, itu sebab itu boleh sebut tadi belajar. Kita melatih diri kita. Sejauh mana yang kamu terdaya. Sejauh mana kita terdaya berarti kita terdaya untuk menikmati bencana itu sebagai nikmat. Sejauh mana kita terdaya. Nah, walaupun belajar itulah. Kan? Sakit itu menganggap sakit itu sebagai satu nikmat. Kadang-kadang mama pun tegur juga. Boleh cakap, sakit. Jangan macam itu. Anggap saja dia satu nikmat. Alhamdulillah. Senyum. Walaupun senyum itu kelat. Tahukah kelat senyum? Senyumlah. Menikmati sakit. Itulah. Belajar. Kita belajar untuk itu. Okey? Kemudian katanya, dan terus tenggelam dalam dia. Nah, di sana ada nikmat ya. Di sini ada nikmat. Apa nikmatnya? Kita berhubungan dengan Allah. Kita tidak keluar daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Okey? Tenggelam dalam dia melalui perkara itu, perkara yang kamu anggap bencana, sejauh mana yang kamu terdaya. Sejauh mana yang kita boleh. Nah, latih begitu. Dengan cara keadaan rohani yang diberi kepada kamu. Nah, sampai di sini musannif langsung menyebut ini terkait dengan rohani. Dengan cara keadaan rohani, hal rohani, ya, yang diberi kepada kamu. Jadi sejauh mana tahap rohaniah kita. Jadi maksudnya tidaklah dipaksakan kita tidaklah dipaksakan kepada kita seperti para wali misalnya. Yang sakit itu nikmat saja. Contoh Rabi'ah Adawiyah. Kan sampai berdoa-doa dia minta, "Ya Allah, kenapa tidak ditimpakan kepadaku kesakitan?" Orang-orang awam merasakan yang mendengar ini peristiwa ini kisah benar ya, diriwayatkan oleh para ulama. Mereka mendengar Rabi'ah Adawiyah merayu-rayu berdoa begitu di atas sutuh. Nah, orang-orang Arab itu dia ada sutuh. Yang orang-orang Pakistan juga ada sutuh gitu kan. Jadi Rabi'ah Adawiyah satu hari naik ke atas sutuh itu. Ini kerana bertahun-tahun dia tidak sakit. Demam tidak, sakit kepala tidak, apa pun tidak. Kan? Dia naik di atas sutuh, dia berdoa setiap malam, "Ya Allah, kenapa tidak diberikan kepadaku kesakitan? Ya Allah," sampai-sampai orang fikir gila Rabi'ah Adawiyah. Kan minta sakit. Orang minta untuk tidak sakit, tapi dia minta sakit. Sehingga datang Hasan Basri rahimahullah ta'ala. Dan bertanya, orang-orang menceritakan kepadaku keadaan kau yang pelik. Maka apa yang menyebabkan kepelikan? Rabi'ah Adawiyah bertanya, pelik di mana? Orang-orang menceritakan kepadaku, mereka mendengar kau berdoa di atas sutuhmu, kan? Minta-minta sakit kepada Allah SWT. Nah, dia pun menjawab, kerana aku takut Allah SWT lupa kepadaku, tidak peduli kepadaku, tidak memberikan aku kesakitan. Sedangkan ketika Allah memberikanku kesakitan, aku sentiasa mengingat Allah SWT. Nah, itu level waliullah. Nah, kita bukan level itu. Nah, justru itulah berlatih. Justru itulah riyadhah, ya kan? Bukan level itu yang kita mau, tetapi sikap ataupun perangai ini yang kita mau. Ya. Jadi itu terkait dengan cara ataupun keadaan rohaniah yang diberi Allah kepada kita. Jadi setakat mana Allah bagi kepada kita rohaniah, nah kita latihlah. Perlu kepada riyadhah. Nah, kalau boleh sampai macam Rabi'ah Adawiyah itu terbaik. Dan banyak lagi para aulia Allah SWT yang begitu keadaannya. Tapi dasarnya, asalnya mereka pun macam kita juga. Berusaha melihat bencana itu sebagai satu nikmat. Ya, orang yang melihat bencana itu sebagai satu nikmat, orang ini akan kembali kepada Allah. Tsunami adalah bencana. Tapi kalau dilihat sebagai satu nikmat, mereka akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul.
Itu saja. Okey, kemudian kata musannif, dengan melalui cara ini kamu dinaikkan taraf. Taraf artinya maqam ya. Dengan melalui cara ini. Apa cara ini? Cara ini isim isyarah, iaitu riyadhah yang kita sebutkan tadi. Latih diri kita yang kita sebutkan tadi. Ya. Jadi dengan cara melatih diri kita ini, kamu nanti dinaikkan dari satu peringkat ke satu peringkat yang lebih tinggi. Nanti maqam. Ya. Taraf, dinaikkan itu taraf. Ataupun disebut maqam, naik ke atas. Baik hal rohani, hal jasmani pun berkembang sama saja. Dinaikkan dari satu peringkat ke satu peringkat. Nah, peringkat sekurang-kurangnya kita ada 7 peringkat besar, betul? Nah, kita ada 7 peringkat yang besar. Yang kecil kita bukan tidak bersembang, bukan tidak berbincang. Itu kita faham sendiri saja ya. Tapi peringkat yang besar ada 7. Bermula dengan awam, kedua tawwabin, ketiga muhafizin, keempat muqarrabin, kelima salihin, keenam syuhada, ketujuh siddiqin. Nah, itu umat 7. Yang ke-8-nya anbiya, nah itu terhenti kepada Nabi Rasul saja. Okey. Nah, itu dipanggil peringkat. Jadi dinaikkan berarti naik, peringkat itu maqam. Okey? Yang lebih tinggi dalam perjalanan ya, yang lebih tinggi. Tinggi berarti yang tertinggi adalah siddiqin. Jadi berarti menaik maksudnya. Dalam perjalanan air rohaniah ya, dalam perjalanan air rohaniah menuju Allah Subhanahu wa taala. Nah, bukan rohaniah saja, dalam perjalanan berarti perjalanan hidup kita, rohaniah dan jasmaniah. Menuju Allah Subhanahu wa taala ya. Dan kita pun perlu sedar bahwa kita sedang berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala sekarang pun. Setiap minit, setiap saat, setiap jam, setiap hari, setiap bulan, setiap tahun kita sedang menuju Allah Subhanahu wa taala. Gerbangnya adalah kematian. Sedangkan kematian itu menjadi rahsia Allah Subhanahu wa taala. Jangan fikir kau muda kau tidak mati. Apalagi tua. Kelapa itu yang membang pun jatuh dia kan. Okey. Dalam perjalanan menuju Allah supaya kamu dapat mencapai dia ya. Dalam perjalanan menuju Allah itu kita faham supaya kamu dapat mencapai dia. Nah, apa maksud mencapai dia? Kita tidak ubah ya. Maksudnya adalah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kita lafazkan, kita ucapkan sepanjang kita belajar tasawuf kerohanian ini. Jadi supaya kamu dapat mencapai sempurna hubunganmu dengan dia. Ayat Allah SWT. Habis, selesai. Ya, kemudian kata musannif, kita berhenti di situ. Kemudian kamu akan disampaikan kepada satu kedudukan. Semua qal, Allahu a'lam. Okey, cukup. Ngaji nyak-nyak tak boleh pening. Wallahu a'lam. Ada soalan kah? Ada teruskan, tak ada kita berhenti. Alhamdulillah. Adui juga. Makam kita. Tengah alhamdulillah. Tengah. Dah aku tak naik sikit pun jadilah. Ini aduh, mak angai. Aduh, pak angai. Mana boleh macam tu? Aduh, boleh. Ya Allah. Kita ajar diri kita macam tu. Boleh tak? InsyaAllah. Okey, tak ada soalan bah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Minum kopi.
Allahu akbar.